Hai, Assalamualaikum. Nama saya Kerja. Welcome back dan selamat datang. So, hari tu saya ada janjikan dekat Twitter saya nak buat template video. So, sekarang baru siap. So, template video ni ada dua version. Saya akan letak link dekat description box. Korang boleh download. Saya akan cuba juga letak link font-font yang saya guna kat dalam template tu. So, korang kena download font tu dulu kalau korang nak guna. Baru korang download template video tu. Saya takkan buat full tutorial tapi saya akan guide macam mana nak guna video template tu. Okay, so untuk video template, nama pun template. Meaning saya just providekan animation, GIF semua tu, and korang just insert text korang je. So kalau korang tak suka, korang boleh edit ataupun kalau korang boleh buang part mana korang nak, and korang boleh tambah part yang korang nak. Semua tu lah. Okay, so jom kita start. Okay, so seperti yang saya katakan, ada dua template ni. Template yang pertama, untuk dua-dua template saya cuma buat 6 slide je. So kalau korang nak bagi panjang lagi, korang boleh tambah je slide ikut hati korang. Okay, so untuk slide pertama ni, saya buat warna dia macam ni sebab saya nak bagi match dengan GIF ni. So kalau korang tak suka, korang boleh ubah background dia macam biasa dekat design dengan format background. Yang shape ni saya buat sendiri tau, and saya dah groupkan. Jadi kalau korang nak ubah warna shape ni, korang tak payah ungroup, korang just klik dekat shape mana korang nak ubah. Contoh macam dekat sini. So korang just klik dekat sini, nampak tak? So korang boleh ubah format warna apa yang korang nak buat. Even, and then korang insert lah perkataan apa yang korang nak buat. So yang ni saya buat, yang ini saya buat sama je macam yang previous video yang tekan start tu. Yang ini ada GIF. So yang GIF ni korang boleh ubah, korang boleh delete, korang boleh tambah GIF yang korang nak sendiri. And then tapi satu benda lah korang kena ingat is korang, sebab saya dah letak animation. So kalau korang tak nak GIF ni, korang kena ingat susunan dia. So korang kena tambah animation sendiri dekat GIF yang korang tambah tu. Macam tu. Okay, so yang ini lain semua sama juga. Okay, so untuk slide yang terakhir ni, kalau korang tak buka animation pane ataupun korang tak tekan animation, katakan dekat home, korang takkan nampak. So korang kena tekan animation ataupun tekan animation pane, baru korang boleh nampak. So slide ni adalah slide yang animation antara animation yang awal saya ajar. So untuk cara korang insert text ni, korang kena ketepikan dia dulu. Okay, nampak tak? Ketepikan, korang insert text apa yang korang nak, and then korang kena letak balik. Tapi korang kena make sure dia selari lah. So korang kena sentiasa play, tengok betul tak. Okay, nampak macam ni dia teratas sikit. Korang tekan and then just adjust dia macam tu. Lepas tu tengok balik. Okay, macam tu. Okay, lepas tu untuk template yang seterusnya macam ni. Korang jangan risau, yang ni terkeluar-keluar ni, dia takkan, bila korang save as video takkan jadi macam ni. Dia just akan keluar apa yang ada dalam frame. Untuk template ni sama je macam template yang sebelum ni. Yang ni pun sama gak. Korang kena ketepikan dulu baru boleh insert text. Okay, so untuk template ni, katakanlah korang suka GIF ni, tapi korang tak nak guna template ni. So korang boleh Ctrl C dekat image, dekat GIF yang korang nak tu, and then korang tekan Ctrl V dekat sini. So nanti korang akan dapat image tu. Okay, macam tu je. And then so korang boleh save as a video, and korang akan dapat hasil dia macam ni. Okay, itu je untuk video kali ni. Saya harap video ni dapat membantu korang. Kalau korang ada guna template video ni, boleh tag saya dekat Twitter ataupun boleh hantar link ke apa-apa dekat Twitter lah. Kalau ada sebarang masalah ataupun suggestion nak buat video apa seterusnya, boleh komen dekat bawah ataupun DM saya dekat Twitter. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share. Thank you.